Hai guys, selamat hari ini nak simak na pes video kura apa inga nak simak ni nak taman kan. Hai niat ting na. Wow, gak sujuk. Bangi mak ning juk timo. Dal sa di bacinga bakan onaan. Aro mutam koljok ya. Pas kiri tongan ya. Koljok mutam. Mutam koljok. Bangsa ni saya nak ingin kuah, ya, ya ini, ya, di pang di ya ni ya nunga ya bangsa ni saya nak ingin kuah. Okay, mana wah, orang mana tunga, aku cenga, uci pan nak mungkin mak jauh mah, mak sina mak kuca, tahun yang nak kita mak naik gen, kang gen, tunga wate, kang gen, sokong kuken. Kesunat, kesunat, ini mending juga nih bu ya, ya. Di pangkalan contat ada ya nih bu, ya ini. Pengsan ini, aru ya ini kau kerja ya. Ya burung nak mana kau kerja ini tu, tunggu gua. Sirnas kengjok, sirnas cing nak minga, di cing nak minga sirnas. Cibar apa aja, botol bar apa aja cem, tungjawa kau ni apa aja mung, awra, kunaan salgemu kau yang jok, ku baju ni di iba anga, salgemu kau yang jok. Okay, perdesi merah, mus pekla kau cak, kau parek waktu ah. Say, no, eh, mai, dok. Bisa saja. Aiyah, apa nak pilih mau main je? Ibu cut tu main jende. Tunggulah dalam. Kecik je. Nai. Kebagit ko sering jok lara nangku nak kene MB bonan bara. Nangku ker ketan iri cus karena nangin dia lah. Ji mandian, ji pantian. Angku lagi nong oba biku mat lagi. Biku lagi nong omang bang ku mat lagi. Ah. Masuk mengah. Kecik.